Kita sambung lagi dengan Macam mana uh, Sebelum ni kan kita ada insert record Tempahan Kemudian uh, Sekarang ni kita dah ada tambahan Table gelanggang Kita dah ada tambahan jadual gelanggang Jadi macam mana apabila kita nak Pengguna nak masukkan record baru Dia boleh pilih gelanggang mana yang dia uh, Dia nak masukkan lah Tak kisah lepas tu nanti kita boleh buat dalam insert juga Benda yang sama je Uh, eh, bukan insert. Insert ni sekarang kita nak buat insert. Kemudian korang boleh lah buat untuk update pula. Ha, okay. So sama je bendanya. Yang mana kita akan lihat balik kita punya insert record tempahan. Form insert tempahan. Okay, kita boleh rujuk pada form insert tempahan. Form insert tempahan. Form insert tempahan. So sekarang kita berada dalam form insert tempahan. Apa yang kita nak tambah adalah satu drop down list ataupun select. Okay, select button. Okay, satu select button. Yang mana kita nak buat kat sini lah. Uh, drop down untuk kita pilih uh, gelanggang mana yang ada dalam senarai jadual table gelanggang. Jadi kalau untuk buat uh, drop down, kita kena buat select. Uh, select. Select. Uh, dan kita nak kena bagi nama ni, dia punya, sorry. Select name sama dengan, uh, tadi kita buat ID gelanggang eh. ID gelanggang. Okay. Tapi kita nak dapatkan senarai ni dari table gelanggang. Okay, kita tak nak uh, dia uh, berlaku secara hard code. Kita nak fetch dia dari table gelanggang. So kalau nak guna select, Okay, kita kena ada select macam ni lah. Kalau nak guna select, kita kena tambahkan option. Sorry, kat sini atas ni kita tak terlupa tajuk. Tajuk dia adalah uh, pilihan, pilih, pilih, pilih gelanggang. Kita nak pilih, kita nak user pilih gelanggang. Kalau uh, ikutkan <coughs> dalam HTML select, kita kena letak option dan value. Aa, dan kat sini kita akan letak dia punya uh, display value lah. Display value. Value. Uh, V-A-L-U-E. Uh, value. So contohnya macam kita nak buat tadi kan. F. Alamak tak ingat lah. Apa dia punya code dia? Uh, Futsal. Futsal. A. E. E. Kat sini kita nak letak. Uh, so. Katakan. But e uh, futsal. Contohnya lah uh, kita kita tengok dulu macam mana behavior drop down ni. Tapi kita kena tambah kat sini. Tak silap uh, kita kena tambah class uh, form control. Eh, ini ada yang ni ya. Lah. Ada yang tunggu tunggu nak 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 apa nak nak view saya punya rakaman ke? Tak pun korang tengok je lah dulu. Biasanya kalau siapa-siapa yang tunggu rakaman tu, korang pun boleh tak tengok pun rakaman tu. So kalau ada masa sekarang ni, boleh uh, terus buat dan tanyalah. So kalau kat sini kita ada uh, item yang kedua, mungkin B. Tapi kaedah ini, dia tidak uh, dynamic. Tidak dynamic maksudnya, dia tidak ambil data dari uh, dia tak ambil data dari table dia dari table yang sepatutnya dia tidak ambil data dari table yang sepatutnya mana kita punya ni uh, saya pun dah confused dah kat sini oh ni Allah Akbar uh, bila kita nak buat carian sorry uh, tempahan baru kita ada drop down ini tapi untuk dua item. Sedangkan dalam table kita tadi, dalam table kita tadi ada berapa? Ada empat. So macam mana nak dynamic, dynamically uh, fetch data dari table? Macam mana kita nak fetch data dynamically dari table? Boleh tak? Boleh. Tapi kita kena kodkan dia sikit lah. Tambahan. Jadi, oleh kerana pilihan gelanggang ni melibatkan database. Kita ada database tak? Ada. Okay, connection kita ada. Um, okay. So, pilih gelanggang ni kita kena buat senarai daripada table. Jadi, macam mana nak buat senarai dari table sebelum pilih gelanggang ni kita kena Uh, buatlah satu SQL, senang je SQL Buat satu SQL yang simple je uh, Simple je SQL dia uh, Iaitu uh, Kita kena ada SQL yang kedua lah uh, Mungkin SQL Gelanggang G SQLG, ni gelanggang lah Gelanggang uh, Yang mana dalam ni Dia akan fetch daripada senarai Table uh, pasal sikit je kan So letak star pun tak apalah Nak pendekkan uh, Again ini, ini ini bukan satu approach Yang bagus lah star ni Tapi tak apa sebab table kita uh, Fill dia sikit je okay, Ada satu dua macam tu je lah Satu dua je select star from uh, Gelanggang Itu je lah Sebab kita memang nak senaraikan semua pun uh, Sebab tak ada apa yang namakan sebagai uh, Tak ada filtering kan kita nak capture semua. Okay, capture je semua. So, yang keduanya kita buat uh, execute lah. Dia, dia, dia akan execute. Uh, RS. Mungkin kita boleh tag dengan perkataan girl ni. Maksudnya, untuk gelanggang lah. RS gelanggang, SQL gelanggang. So, still kita boleh gunakan MySQL. Walaupun kat bawah tu dah ada MySQLI underscore, MySQLI underscore Uh, my SQL, my SQ, Q, Q, L I underscore query. Kat bawah tu dah ada dah query. Tapi kita boleh buat macam ni lagi. Tapi pastikan uh, ini tidak konflik dengan yang kat bawah lah. Kalau macam nak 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 mengelakkan ni konflik, uh, buat satu pemulih baru pun boleh macam tu. Okay, pasal ya ni kita terpaksa guna pada DB yang sama tapi Yelah DB yang sama lah uh, Lepas tu kita nak run dia punya uh, SQL Gelanggang hmm, Okay So dengan Dengan uh, Dengan andaian Bahawa dalam Dalam table gelanggang ni Ada content Kita andaikan Ada content lah Senang sikit Kalau kita nak check uh, MySQLi 6 rows Boleh juga Tak masalah Tapi saya andaikan saya go for naif programming yang mana saya andaikan ada data Ada data Jadi bila kita dah uh, Dapatkan SQL ni lepas tu kita run query kepada SQL gel Gelanggang uh, SQL gelanggang, Let's start from gelanggang. Um, Apa yang kita boleh buat adalah uh, Querykan dia Selepas query, kita andaikan. Pada saya, ini saya buat andaian lah. Saya andaikan semua uh, table tu ada data. Saya andaikan table ada data. Yang ni saya akan cuba buat SQL query untuk record dari jadual gelanggang. Dia <clears throat> ya, dari jadual gelanggang. Lepas tu kita kena loop lah. Di sini kita kena loop lah. Okay, kita kena loopkan dia. Loop macam mana? Kita gunakan uh, pasal kat atas ni. Atas ni kan ada PHP dan ada tutup PHP. Okey, atas ni ada PHP Dan ada tutup PHP So, dah tutup, saya buka balik PHP PHP So, kat sini kita akan tutup balik PHP uh, Dan macam uh, sebelum ni kita pernah buat while kan While While apa? While uh, Record gelanggang Record gelanggang sama dengan uh, MySQLI underscore fetch Underscore array So yang ni dia akan go against The RS gelanggang lah Jangan gunakan RS biasa RS biasa mungkin dia conflict dengan uh, Result set ataupun Result set yang kat bawah So create satu uh, variable set yang ada perkataan inilah Untuk membezakan uh, yang kat bawah Sebab kat bawah ni kita dah ada kan RS, ada REC Ada REC? Tak ada? Okay Kita ada RS kat sini, ada SQL kat sini, kat bawah So kita tak nak dia clash dengan kat atas Saya rasa tak clash pun tapi uh, In case lah uh, supaya dia Boleh dibezakan dengan lebih mudah lah So kat sini kita akan echo dia punya Apa namanya? Uh, option ni lah Kita akan op, echo option ni Kita akan adjust sikit Supaya value dia ni akan reflect kepada Nama gelanggang Dia akan reflect kepada nama gelanggang uh, So kita kena capture lah uh, Nama gelanggang Saya malas nak letak panjang-panjang saya buat macam ni je lah untuk gelanggang uh, record record gelanggang dan apa field yang akan terlibat di sini uh, nama gelanggang lah kan nama gelanggang dan lepas tu apa tata, uh, ada satu lagi tu uh, dia punya jenis sukan ya okey jenis sukan jenis sukan ini pun jenis sukan. Jenis sukan. Okay. Uh, so, option ni nanti kita akan... Uh, kita kena letak dalam iterate lah. Dalam loop. Sebab apa? Sebab ada possibility untuk... Uh, kita ada mungkin 10 gelanggang. unos. Okey Okay. Kalau 10 gelanggang kita dah iterate. So, whatever... Uh, senarai gelanggang, semua yang ada dalam senarai jadual gelanggang, dia akan paparkan. Semua. Kita tak expect seratus lah. <laughs> Maksudnya, uh, tak banyak lah kot. Tapi, uh, berbaloi lah kalau untuk, untuk kita buat loop. Unless gelanggang kita ada dua je lah. Kalau setakat gelanggang ada dua, tak payah simpan dalam database pun tak apa. Okay, tapi ini yang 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 biasa orang buat untuk menambahkan elemen Uh, flexibility lah. So kat sini kita akan masukkan, biasanya yang kita akan submit adalah uh, code dia lah. Code, code saja yang kita akan submit. Nama gelanggang. Dan kita akan masukkan sini. Uh, ini display dia, caption dia. Caption dia bersama dengan sini jenis sukan. So kita buat loop ni untuk kita buat papar kita paparkan uh, semua gelanggang yang ada semua gelanggang yang ada dalam dalam jadual gelanggang. Okey, dan nanti kita akan dapat senarai macam ni lah. Okey, semua yang ada. Kita ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam. So let's say nanti kalau katakan kita ada facility untuk insert uh, gelanggang baru. Katakan kita ada facility untuk insert gelanggang baru kan? Katakanlah kita ada facility untuk insert gelanggang baru kita boleh juga eh gelanggang. Okey. Okay, kita boleh masukkan contoh kat sini. Uh, insert row, katakan saya masukkan a uh, b oh, Sorry. Insert row. Nah, BK ni kod je lah. Kod, kod, kod gelanggang. Okay. BK satu. Contohnya lah. Contoh. Uh, ini mungkin bola keranjang. Keranggang. Keranjang. Okay. And then. Kita boleh insert row lagi. Mungkin. Uh, BT. Satu. BT1 ni mungkin bola tampar. Okey, dan mungkin kita ada uh, BT2. Ini pun merujuk kepada bola tampar juga. Contoh-contoh, okey. So katakan sekarang ni kita ada berapa dah? Kita ada 8. Ah, kita ada 8, 9, sorry. Kita dah ada 9. So kalau katakan kita ada satu facilities ataupun kemudahan ataupun page untuk masukkan rekod baru kepada senarai gelanggang, kita boleh bagi user masukkan dan kemudian kita akan lihat kat sini dia akan berubah lah. Okay. Ini berdasarkan kepada data dari table. Berdasarkan data dari table. Okay. Berdasarkan data dari table. So, siapa-siapa yang nak tengok kod ini, yang saya dah update ni awak boleh rujuklah pada uh, GitHub yang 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 saya bekalkan tapi kali ni tak payah tak payah lah download uh, just ambil apa yang ada perubahan tu copy dia yang yang ada apa yang ada perubahan okey sebab sebab zamanet er gon dragon I've gone Aduh Okay, okay, kalau susah sangat saya copy je lah. <laughs> saya copy masuk ke dalam mana? Group. So ni update kepada uh, form insert tempahan. Okay. Update kepada form insert tempahan. Update kepada file form insert tempahan. .php So idea dia macam tu, kita boleh gunakan dropdown. drop down Okey, kita boleh gunakan drop down di sini. Mana tadi? Drop down. Uh, yang mana kita populate data ataupun senarai dari uh, table kelanggang. So, kita boleh buat macam lah. Okey, kita buat SQL select kepada table kelanggang. Kemudian kita akan run query kepada uh, SQL yang ini atas ni. Kemudian kita akan fetch array untuk dapatkan satu record senarai gelanggang dan kita paparkan dalam bentuk uh, drop down menu. Drop down option lah. Drop down op option. Dan kemudian kita ulang balik. So kita akan dapat uh, senaraikan option yang seterusnya. Dan kita masukkan dalam interface ini. Uh, kita masukkan dalam interface ni dan ini kita tak buat secara uh, apa istilahnya hard code. Nak buat hard code pun boleh juga. Tambah jelah option 1, option 2, option 3, option sampai option 9. Tapi dari segi uh, flexibility kita tak boleh uh, kita tak boleh uh, tambah dalam table. Kalau kita boleh tambah dalam table dan data ni fetch daripada table gelanggang itu lebih baiklah. Itu lebih baik. Taklah susah sangat mana pun. Just buat satu table gelanggang. Okay. Dan pastikan kita boleh. Uh, fetch dia dari. Dari uh, borang untuk insert. So apa yang dia akan fetch nanti adalah. Apa yang dia akan simpan basically adalah ni. Nama gelanggang ni. Nama gelanggang. Oh sorry. Nama gelanggang ke? Oh, bukan bukan bukan. Ah ha, ni kat dalam value ni. Apa yang akan disimpan adalah kat dalam value ni iaitu uh, apa dia punya nama gelanggang ataupun sebenarnya nama gelanggang ni merujuk kepada ID dia lah kan. Uh, kod, kod gelanggang. Ini adalah kod gelanggang. Nama gelanggang ni sebenarnya content dia adalah kod gelanggang. Kenapa uh, nak bukan bukan kod gelanggang instead of uh, nama gelanggang? Uh, yang tu kena salahkan database designer lah. Kenapa gunakan nama gelanggang ni? Kenapa tak gunakan kod gelanggang? Itu salah database design. Nasuhan, kau kena baiki. Baik, saya baik. And then, nah kita kena tambah sikit kod kat bawah ni sebab kita nak simpan item yang kita nak simpan, Fill yang kita nak simpan dah bertambah dah, dah bertambah. Jadi kita kena tambah di sini apa? Ini kita, kita nak masukkan apa? Ha, nak masukkan apa kat sini? Tambah apa? Nasuha tidur. ID. Eh, kenapa aku tak dengar? Sekejap ya. Saya tak dengar lah. Korang dengar ke? Aku cakap, aku cakap seseorang tadi tadi. Dengar, uh, dengar, dengar. dengar. Saya dengar saya cakap. Sekejap. Hello. Dengar saya dengar. Hai. Hello. Nah, Suha tengah bercakap ni. Ya, yes, tengah bercakap. Tak si. kita orang. Ha, betul lah. Aku dah agak dah. Macam mana aku nak tukar ni? Hello. Okey. E, korang korang dengar aku cakap? Hello hello hello. Oh. Hello hello. Saya, saya dengar saya. Hmm. Dah tukar dah. Unmute to speaker yeah. to increase volume. Oi, unmute kenapa? Unmute. Oh, macam mana boleh mute dekat sini? Hello? Hello, saya. Mungkin ha dia dia okay, okay. Dia. okay. Ha, dengar dengar. <laughs> Saya tak pasti kenapa dia mute dalam dalam sistem ni bila masa aku mute dah. Okay a uh, tadi Nasuha soalan dia ah uh, kat dalam insert into tempahan ni nak tambah apa lagi? Sebab kita dah tambah satu fill nak tambah apa? Nak tambah fill apa? Uh, ID gelanggang ya Ya yeah, hmm. ID gelanggang betul. Sebab kita nak masukkan dalam tempahan. Uh, dalam tempahan, dia gunakan ID gelanggang. Dia bukannya nama gelanggang. Uh, ini nama gelanggang dalam table apa? Gelanggang. Tapi kalau dalam tempahan, dia gunakan ID gelanggang. Nampak? Uh, okay. So, kita kena rujuk dalam table tempahan. Dia akan ada kes macam tu lah. Dia akan ada perbezaan. Mungkin ada sedikit perbezaan uh, nama yang mana korang set dia sebagai foreign key. Tapi kat, kat, kat dalam satu table yang lain Nama field dia tak sama uh, Dia boleh jadi keadaan macam lah. ID gelanggang ID gelanggang kat sini Dan kita kena capture lah ID gelanggang ni eh. Macam mana nak capture ID gelanggang Sebab Dalam uh, borang ni tadi Saya bagi nama dia Ni uh, Oh Hmm Uh, nama dia ID gelanggang Nama dia ID gelanggang Okay, so kita kena fetch yang ini ID gelanggang Sebab ini di uh, nama kepada borang Nama kepada bro, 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 drop down tadi uh, Nama kepada drop down senarai tu Jadi kita kena ikut yang ni lah ID gelanggang ni So macam mana nak get data dari situ Kita kena tukar sini ID ID gelanggang. Ah, dah aku pun confuse. Okey, dia yang penting dia capture ID gelanggang ni dan kemudian ini adalah ID gelanggang. Okey, yang ni pun ID gelanggang. Okey. Betul. Uh, bila kita uh, nak masukkan data, dia kena ada single code tu. Eh kenapa dia pergi mana? Ah, okay. Alamak. Jauh lah dekat situ. Okay. Dia akan buat macam tu. Ada ID gelanggang dan ada ah, tambahan lah. Ini tambahan untuk ID gelanggang. So bila kita save dia, contohnya kita insert baru. Oh, tak siap tadi ya. Okay, okay. Mana? Mana interface dia tadi? So, itu masalahnya bila kita tak ada table database structure yang uh, firm. Kalau kita tak ada table atau database structure yang firm, along the way tu, suddenly kita teringat nak buat tu. Okay, eh, nak buat sesuatu, nak tambah tu, nak tambah ni. Uh, dan bila kita nak tambah, kita kena tambah table ataupun kita kena tambah fill. Uh, sebab bila kita punya uh, table relationship tu tak settle, bila table relationship tak settle, kita punya kode pun akan bermasalah. Kita punya develop yang mana sekarang ni, kode tu kita ya? lah, kode dia. Uh, dan uh, database designer tu siapa? Uh, Korang lah juga. <laughs> so, uh, settlekan dulu database design dengan firm. Okay, settlekan dulu database design dengan firm, baru kita boleh pindah kepada uh, development ataupun coding. Kalau tak, dia akan jadi macam tu. Uh, dia akan jadi macam tu. Dia akan sentiasa ada perubahan kepada table. Bila berubah table, kod kita nak ubah balik. Ini baru berapa? Uh, baru dua modul. Dua modul dah ada berapa file tadi kita dah buat dalam banyak juga file dia. Uh, berapa tadi ya? Hmm, ada 20 file juga ya. Eh? Hampirlah 20 file juga. Nanti kalau tambah satu modul lagi, tambah lima lagi file. Uh, tambah satu lagi table. Lepas tu kalau tambah modul yang seterusnya mungkin akan ada lima puluh lebih lah file uh, FYP korang. Projek FYP. So, kita try apa masukkan melalui interface kita ini nama pelanggan uh, Okay. okey saya gunakan nama nasuha Ahmad bukan nama sebenar 013 11234 contoh uh, dan man, bila bila masa, masa nak pakai ni uh, ini pun satu hal kan. Kalau katakan bila masa nak pakai gelanggang, mesti in the future. Okay, in the future. Di masa hadapan. Takkanlah kau nak letak, nak, nak guna gelanggang bila? Uh, minggu lepas. Mana boleh? <laughs> bila kau nak pakai gelanggang tu? Uh, minggu lepas. Uh, mana pula minggu lepas? Minggu depan bolehlah. Minggu lepas macam mana? Minggu lepas tu masa tu dah berlalu. Mana boleh kita uh, tempah gelanggang minggu lepas? Kau so, kena tempah gelanggang minggu depan. Okey, ni kita nak pilih futsal. So, foot B, futsal. Oh, boleh tak? Nak main bola keranjang lah. Okey, simpan tempahan. Eh, kenapa dia pergi sini lah? Okey, so kita pergi kepada carian tempahan. Ada tak futsal... Ah, bola keranjang. Dah masuk. Yeay. Dah masuk kat situ bola keranjang. BK, bola keranjang. Oleh tempahan oleh Naswah. Bila? Minggu lepas. <laughs> dua minggu lepas. Ah, Naswah. Macam mana orang nak tempah tapi minggu lepas? Dua minggu lepas, Naswah? Naswah? Tak elik. Dah tu macam mana nak buat? Kena padam. Eh? <laughs> Itu yang saya kata, there's no such thing as simple system. Sebab Benda macam ni pun kau akan ditanya. Kena macam boleh tak kalau apa orang yang tempah tu tempah minggu lep, uh, untuk minggu lepas? Ada berapa benda yang nak kena fikirkan tu tadi? Uh, oh, pengguna boleh tempah uh, gelanggang untuk minggu lepas. Ayuh. <laughs> Magic lah, kau punya sistem boleh boleh terima tempahan minggu lepas. Ah <laughs> okay. uh, yang tu kena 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 fikir-fikirkan dan lah juga macam mana kita nak block daripada orang pilih nombor lepas. Eh uh, tarikh lepas. Sebab dalam date function tu saya rasa ada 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 ni ada features dia untuk kita lock tarikh lepas, block tarikh lepas. Uh, ada uh, rasanya. Tapi itulah, again, ke, kenalah cari kat ke, stack overflow ke kan. Okay, how to block date, past date, past date from HTML. HTML. Ah, menarik ni. Eh? Ha, ah, tu. Nampak tak? Aku baru sebut dah. Dah keluar dah. Stack overflow. Ha, tu. Oh, dia ada JavaScript di sikit lah. Bla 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 bla. Ha, ni kau try dah buat macam mana pun. Okay. Oh, ni yang salah. Ini yang salah. Jangan ikut. Ha, you can try this. Oh, dia boleh buat max lah. Okay. Dia boleh buat max, dia boleh buat min. Before, oh tapi nak kena capture date for today lah. Enter a date after. Hmm, kena capture date for today. ni kita boleh buat secara uh, dynamic lah dalam HTML. Buat satu uh, capture date for today. Okay, capture date for today. Uh, dan letak kat sini min dia, min. Enter a date after. Okay, letak kat sini min dia. Okay, menarik ni. Eh? Best, best, best. Dia punya ni adalah min. Okay. Saya rasa boleh buat sekejap kot. Rasanya lah, tapi tak pastilah. Dia guna uh, min. Dia guna min. min. Macam menarik lah pula. Tiba-tiba ternampak benda ni. Uh, mana tadi date? dit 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 ah ni dia gunakan min min sama dengan ah, tapi kita tak boleh nak letak ni kita kena capture uh, the the date for today the date for today uh, hari ni tak boleh book lah sebab kau book hari ni nak main hari ni uh, kena kena book hari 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 akan datang saya rasa kita boleh set up satu PHP code yang simple je sepatutnya lah. Then kita akan capture uh, today, today date. So kita boleh gunakan function date rasanya lah date. Ni saya try eh. Saya tak pasti dapat ke tak. date. Tahun. Dash. Month. Month guna M ke M kecil. M kot. Okay. dengan. D. So daripada sini kita cuba paparkan. Kalau jadilah. Tapi saya tak pasti. Belum pernah buat. Seriously ni belum pernah buat. Eco today. Today. Tapi nampak macam menarik lah. Today date. Okay, try, try, try. Tempahan baru. Ah, dia dah lock dah the previous date. Ah, menarik. Ceng ceng ceng. Ha ah, tu nampak tak dia dah lock. Oh Nasuhan nanti belanja tau. Eh dah settle lah masalah. Macam mana nak block <laughs> macam nak block orang untuk uh, uh, untuk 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 register tempahan uh, date sebelum tu. So nampak dia dah lock dah ni. Kelabu dah lock lah Okey, yang ke depan boleh. Saya boleh. <laughs> yang ke depan boleh. Hari ni hari ni dia boleh tak? Hari ni dia boleh. Hari ni dia boleh buat. Hari ni pun dia boleh lock. So kau orang kena tukarlah ni kalau katakan nak tukar ni pun dah okay dah Pada saya dah okeylah. Okay, dia, dia dia generate uh, uh, today date menggunakan uh, PHP date lepas tu so, keluarkan balik kat, kat dalam min dia ni. Keluarkan balik kat dalam min dia. Okay. Selesai. Sebenarnya dah selesai dah. Um, dah selesai yang bahagian uh, joint table tu. Uh, dah selesai bahagian joint table. Uh, kalau macam yang sekarang ni, apa yang kita, joint table element dia adalah kita cuba capture ID dari table orang lain. Tapi kita tak buat join kat sini. Kita tak buat join kat sini. Yang tadi sebelum break tadi tu, tu kita buat inner join. Inner join supaya kita dapat paparkan dari dua table yang berbeza. Data daripada dua table yang berbeza. Boleh tak kita paparkan data daripada tiga table yang berbeza? Ah uh, boleh. Buatlah inner join dua kali. <laughs> Tapi tu korang tanya sendiri lah. Uh, Cik Redo, banyak uh, table lah yang kita boleh join, kan? Hmm, Uh, SQL ni dia bahasa dia programming Rasa as long as you can go uh, Yang kita boleh pergi uh, dia boleh aja Sebab kita akan menghadapi Isu yang mana uh, Table kita ni rely dengan beberapa table yang lain Mungkin uh, dalam satu table contohnya pelajar kan Dia ada berapa banyak foreign key Contohnya macam pelajar Uh, subjek apa yang dia daftar ada foreign key itu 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 dia akan link dengan table lain a uh, okey maklumat yuran uh, dia ada satu foreign key untuk tag dalam uh, table yuran uh, maklumat alamat contohnya kan alamat dia okey dia akan tag kepada satu uh, dia akan ada foreign key untuk alamat yang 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 berada pada satu table yang lain apa lagi uh, Mentor dia siapa Kita boleh tag dia Dalam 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 table pelajar Apa lagi uh, Maklumat uh, Biasiswa dia Kita boleh tag dia Menggunakan foreign key Dalam table pelajar Sama ada PTPTN TN ke Benda lain ke dia, kita, kita boleh tag Maklumat uh, Maksudnya Kita boleh uh, Selagi database tu Ataupun table tu Unlimited uh, Banyak Berapa banyak pun Rasanya okey je tak pastilah unlimited, unlimited ke ada limit ke tak pasti tapi dari segi bila kita fikirkan logik dia maksudnya sebenarnya banyak banyak berapa banyak uh, table ataupun foreign key yang nak kita assign pada kepada kepada satu-satu table ataupun entity itu memang memang banyaklah memang banyaklah Sebab kita pun deal dengan uh, database MySQL okay? Ada banyak database vendor Dan saya tak pastilah berapa banyak dia punya limit Berapa banyak inner join yang kita boleh buat Saya pernah buat uh, Bila kita nak keluarkan report So normally kita akan join Masa hari tu saya buat sampai 5 join Untuk keluarkan satu report tentang pelajar Tapi macam panjang sangat Memang tak ada yang shortcut ke? Uh, shortcut atau tu memang nak fit, memang kena join banyak-banyak macam tu. Kita nak pakai tak data dalam table tu, kalau tak nak pakai, kita tak payah in the join. Kalau kita nak pakai, tetap kena join kan. Sebab benda tu bila kita nak keluarkan report, nama pelajar, nama pengajar, subjek dia, and then dia dah bayuran kita tak, kita nak keluarkan yang satu report panjang kan. Dia jadi terpaksa join kan semua sekali tu. Hmm. Kalau nak pakai, join lah. Kalau tak nak pakai, tak ya join. Masalahnya panjangnya. Itulah relation relational punya ni, relational punya uh, structure memang macam tu pun. Sebab tu namanya RDBMS relational database management system. Sebab kita deal dengan foreign key, dengan join table macam tu. Itu adalah Inages uh, SQL ataupun database RDBMS. Itu strength dia. Dekat situ strength dia sebenarnya. Tapi yang biasa kita belajar. Bahagian surface je pun. Insert, update, delete, select. Ha, lepas tu dah pening lah. <laughs> Belum masuk inner joint lah. Okay. Um, apa lagi? Okay. Uh, Sakat tu saya off kejap. Bukan off lah. Saya nak uh, tutup jap dia punya recording. Mana ni? Okey kat